Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari BH Online. Nazlan patut tarik diri kes seleweng dana SRC, kata Muhammad Syafie. Kuala Lumpur, Hakim Datu Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali sepatutnya menarik diri daripada mendengar kes penyelewengan dana RM42 juta milik SRC International sendirian berhad dihadapi Datu Seri Najib Razak. Peguam Tan Sri Muhammad Syafie Abdullah yang mewakili Najib berkata ia berikutan dakwaan berhubung peranan Muhammad Nazlan dalam pinjaman dana oleh 1MDB daripada Maybank bagi pengambil alihan Tanjung Energy Holding sendirian berhad. Beliau menegaskan Muhammad Nazlan yang ketika itu Hakim Mahkamah Tinggi sepatutnya mendedahkan jawatan terdahulunya pada 2012 yaitu selaku setiausaha syarikat dan ketua penasihat undang-undang kumpulan Maybank. Berikutan itu Muhammad Syafie ketika bercakap kepada media selepas perbicaraan kes 1MDB berkata pihaknya akan memfailkan permohonan di Mahkamah Persekutuan untuk memukakan bukti baru berhubung perkara terbabit.